lalabi arut kibre kibakai to iki kentei. Kenik jingja, kalajam mencem teyo, mbat kumangan supan kemau, mbat pungut keru kentei pi kulung kena, kila syarabor koi ketrapan kai to syakoi pake jaka. Henry Hadian bakani ketrokan dan apa yang kecil nanti, u driver juga nih ketrokan san kesan lah kemting, kum tahu ialah inoi kini ketrokan rujuk. Mbat hap yang kecil inoi jong driver iki tiga trok, mbun keru kentei kibran ketiga trok, kila dono e lah kecongan cim. Empat kedau baro, kade nomor kecing telot, nomor kecing bom yuk cungki ya kebam. Empat hari ini kini kecing ja, nakaling ke bor pulih kila lapi ke tiga truk. Empat kila syam, basan pelangut ke rukun tiga kila duno ayah lah kecong cim. Empat kan rungut pat kila lejem. Empat napreng ke tiga kan rungut, sangut ke tiga kelung kentai. Kumta, hari ini kini kecing ja, nakaling ke bor pulih kim syam lah syong tak setia. Kumta kila tuat ke tiga beri kibaran ketiga ke tiga kam. Empat ha kini kesingi kebam ta. Nakaling ke bor pulih kila kam ya arun ke beri kibala suba bala leek tiga kam. Empat ke berderu kini nang syok syong cukar ya mereka. Empat nakaling ke bor pulih kila subaru begini ke beriyo. Kini ke banyak ke tiga trok. Empat halor kini. Nakaling ke bor pulih minta kita pulang ke jing toke dapat polis kas tadi. Kum kini ke cacing jajo ke jik jatuh bor ke rukun teh ini kelong kena. Kaju jana ke bor syok ke bor. Kum ta. Nakaling ke bor pulih cukar ya mereka haba kum kini ke jing jaki jah. Kim juga kau asli apa cong tak? Nampak kau kau abis bantri kekam, bant penduk jat sendan ya kum gini kam sniu. Nampak kau an, lani kau imlang salang, kam syamla asli apa leben ke kelung kena, lani kiri kentai, lani kita isamla. Kau boleh support.